ni laut. Laut. Oh my god. Caca yang kali kedua. Caca, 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 caca. Apa ni? Tuh. Kenapa kau ambil sini? Yang dia cakap nak main sungai. Sengit ni. Mandi laut. Laut. Nak. Bung kepak, bung bung kepak, bung bung kepak. Minga mana Minga? Ni? Mana Minga? Mana Minga? Eh, yuk. Mana ada Minga lagi? Kan kita nak pergi rumah Minga. Kan? Kita nak pergi rumah Minga kan? Mana ada Minga pakcik tu? Pakcik ni pakcik. Pakcik mana pakcik? Mana pakcik? Mana dia? Saya buka besok dia suruh kat pintu bang. Oh my god. Hai. Tengok sana, tengok sana. Hai, eh tikus, tikus, tikus. Tikus. Eh tupai. Anak tupai. Cacang kali kedua. Cacang, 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 cacang. Sini. Daripada pokok. Bukan burung yang bawa dia. Hai. Apa ni? Terus. Yang dalam tu teketek-teketek-teketek seseorang. Aku cuma mami. Dia tak pernah mati pun. Tu apa tu mah? Tu apa tu? Tupai. Tu. Kenapa buat orang sini? Jan, apa tu? Tu apa tu? Baby? Baby tetap pokok. Tapi dah mandu kan? Sayang baby. Sia baby. Tapi dia tak besar. Kita tak ada plan. Kita on terus jadi. You what so? So Singapore. Wow.
Baik sini mulai tu. Berapa kali tadi pun orang tengah meeting lah. Pak naik nama, pak naik nama. Oh dah tengah present. Dapat pengawet tu. Buyo! Tetel! Buyo! Tetel! Buyo! Betul terjadi lah tu! Apa buat apa? Ma! Oi! Mandi tak mandi? Amigo. Best tak mandi ma. Best. Tak mandi pun. Uyo, dia pernah lah. Kepala octopus macam tu. Tak boleh. Apa? Bye bye. Dia jadi lagi sangat. Dia malam je. Tu, kemah-kemah dia mana kalau kita. Tak, dia cakap ni. Yang dia cakap nak main sungai, tak nak cakap. Main sungai. Sekarang ni musim hujan.